Ni ada apa lah tu? Sayang kecil dia. Iya ke? Iya. Ya. Iya. Sudah payah lah. Nak? Ibu tak bagi pun. Ibu sibuk hari ni. Ibu tak bagi kat Afiq lah ya. Ya. Untuk tengok. Marah kat Afiq ibu ya. Eh? Saya marah kat ibu. Jangan marah sayang. Ibu je. Iya ke lo sayang tu. Iya ke. Apa tu? Cik makan kat mana? Kat botol je. Ya. Yeah. Sudah payah lah. Nak? Ibu tak bagi pun. Ibu sibuk lah sayang. Ibu je. Iya ke lo sayang tu. Apa ini? Ibu tak bagi kat Afiq lah ya. Ya. Untuk tengok. Marah kat Afiq ibu ya. Saya marah kat ibu. Jangan. Ya. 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 Ada apa lah tu? Sayang kecil dia. Iya ke?